Devin Booker. Diploma. Wow!
Bunol, kadaghan na ka ba? Oi, Paul, rap. Let's go!
tung. Boleh kena.
orang mong kung kapilapil. Kena. Nining, oh Nining, oh ya. Nah, anak dah mesti Nining singgit ni. Isikan bergamai nanti Nining lah. Paling tuan makan daman, anak. Ia mungkin bukan daman yang mau kahwin. Minutes from there, the confianza got in his lap. Apa tu?
1 minute and 14 seconds.